Assalamualaikum guys. Okey, salam sejahtera semua. Ashraf kat sini. So, hari ni saya nak tunjukkan satu lagi Toyota Alphard SC 2017. Okey, so siapa yang mencari Alphard SC 2017, unit ni special black diamond color. So dia ada sunroof. Okey, siapa yang mencari unit ada sunroof 2017, insya-Allah saya ada ready stock. Okey, black diamond colors. Okey. Very nice condition. Okay, free from accident. Yang ni high grade punya kereta. Okay, semua kereta kita, semua kereta yang kita dah pilih. And then condition yang cantik-cantik untuk anda. So, pada siapa minat, we give the best offer for our customers. And then, boleh nampak semua bahagian depan. Okay, semua masih cantik. Bahagian lampu dia, so grill. Okay, even dia punya painting semua very nice. So, korang boleh nampak liquor semua masih terang lagi. Okay, that's mean the condition untuk liquor. Bayang kita very clear. So, boleh nampak masih cantik lagi. Condition chart apa semua. So, kita tengok bahagian dalam dia. Okay, dia ada electric memory seat. Kau boleh nampak, complete. Seat semua masih tebal lagi. Okay, ada electric seat. Auto cruise. Okay. Macam biasa untuk model IC. Mileage on-nya RM27,000. Okay, so dia ada Android. System player. Okay, for entertainment family. So, nampak bahagian passenger side. Dia ada dua power doors. Ada power boot and dia ada sunroof sekali guys. Okay, so ada sunroof. So pada siapa-siapa yang mencari unit ada sunroof, insyaAllah kita ada ready stock untuk anda. Side carpet, tak semua unit ada side carpet. So ada pilot seat, korang boleh nampak dekat sini. So complete, very nice condition. Datang dulu, boleh tengok dulu kita punya condition kereta. InsyaAllah kita bagi yang terbaik. Yang ni dia ada center monitor original Japan. Okay, kalau boleh nampak dekat sini. And then dia ada sunroof. Okay, so kita offer untuk anda. Siap dengan warranty complete. Ada free full recon package yang complete. Serta warranty untuk anda. Siap dengan service center kita. Okay, so pada siapa yang berminat, boleh call saya Ashraf 019-700-5447 atau boleh WhatsApp saya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.